Okey, untuk semua para panelis saya, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana sudi join pada malam ini. Okey, untuk yang menonton live di Facebook saya, Boon Talk Show, terima kasih kerana join. Dan mungkin mereka yang tengok selepas pada talk show ni, terima kasih, mungkin boleh like dan share, mungkin orang lain boleh manfaat. Baik, Alhamdulillah pada malam ini saya ditemani oleh adik-beradik saya yang berlainan kaum dan juga bangsa dan mungkin agama. Tapi kita semua daripada nenek moyang yang sama, daripada Adam dan Hawa. Dan insyaAllah kita akan berbincang mengenai isu ataupun konflik adik-beradik kita juga di beribu jauh, batu jauh di Palestin sana. Ya. Okey, bersama saya ditemani oleh yang pertamanya pemimpin Pengerusi Pertubuhan Perpaduan Anak Muda, ya, Dr. Fairuz. Apa khabar Dr. Fairuz? Alhamdulillah sihat. I'm fine. Thank you so much for inviting me. Okey, itu dia Dr. Fairuz, wakil anak muda. Yang keduanya sahabat saya daripada KT Terengganu, pegawai khas hal ehwal bukan Islam, Menteri Besar Terengganu. Apa khabar Dr. Bala? Terima kasih Saudara Syarul. Thank you so much for the invite. I think I've got to learn a lot from this show as well. Thank you. Thank you. Okay. Terima kasih Dr. Bala. Okey, yang tidak asing lagi, kita dekat sini Pengarah Institute of Excellence of Islamic Jerusalem Studies, UUM, tidak lain tidak bukan Dr. Aminurrasyid. Apa khabar Dr. Amin? Alhamdulillah. Thank you very much Syarul for inviting me. And we'll be very grateful to meet all the participants today, insyaAllah. Okay. Okay, yang terakhir sekali, insyaAllah sahabat saya, Mr. Jason Leong, founder dan advisor CPHM, Christian for Peace and Harmony Malaysia, dan juga AnCOM. AnCOM stands for Association of Next Generation Christian. Basically ini dia punya youth Christian. Dan juga founder advisor untuk Dad Malaysia. Since tomorrow is Father's Day untuk semua, Selamat Hari Bapa. In advance, Jason will be very busy dengan dia punya the whole program. So support him at Dad Malaysia ataupun dalam Melayu, Pertubuhan Bapa Hebat Malaysia. Thank you Jason for joining us today. How are you? Thank you for the invitation as well. I'm fine despite being busy in a good way. The stress is positive, so it's okay. It's a positive stress, so we will improve and become better. It's this particular issue that we're going to discuss tonight. It's a very important issue as well, because this is something that is quite close to my heart, having been involved in this issue for a number of years already, actually. So I think so I'm glad to be here. So with all my friends as well. Thank you. Thank you Jason Leong. Besok boleh tune in to Dad Malaysia Facebook. They have one session of every live. Kalau ada kementerian bapa Malaysia, that will be the minister. So it's been instrumental. Tapi dalam Islam pun agak penting untuk bapa actually yang mencorakkan pendidikan anak. Mak ni banyak menolong. So that's the father figure to actually very important. Okay, thank you Jason. Alright, kita terus kepada persoalan pada kali ini. Saya punya sesi, I've told everyone, and in fact those outside is very santai macam kedai kopi, so everyone can talk. We just make it everyone have a chance to speak. Dia tak ada macam very structured, and the end baru Q&A. We can have Q&A dalam Q&A ni kita borak. Okay, the first thing man, I want to do this thing. Even my wife pun tanya. There are so many talk on Palestine. Talk and again. All these years, and even so negara kita pun macam orang kata, negara kita pun ada banyak masalah Dr. Bala. Ada COVID-19, economy teruk, people lost their job, people just so some are disinterested, dia tak suka macam benda ni. Lepas tu mungkin dia ambil negara kecil-kecil, apa kita nak buat. Jadi saya serahkan persoalan tu, mungkin saya akan tambahkan sedikit pada
orang muda kita, wakil muda kita mungkin boleh terangkan kenapa kita perlu meneruskan sesi dialog pasal Palestin dan mungkin kita menolong terus isu Palestin. Dipersilakan Dr. Fairuz. So I'm the first one. Tak apa, orang muda kena dulu. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. First of all, terima kasih Saharul for inviting me. Despite the fact that I'm definitely bukan orang dalam bidang ni lah ya, untuk bercakap tentang isu Palestin. And second of all, nak ucap selamat juga selamat malam, salam sejahtera buat other panels. Dr. Aminurrasyid tiba ni saya dah kenal almost 14 years, I think, probably more than that. 03, 17. Oh, lama sangat dah lama kenal Dr. Aminurrasyid. Since when I was doing my study in Ireland lah. Dr. Balachandaran, of course, my very good friend. Dan Jason, also my very good friend. Baru saya bilang Jason yesterday on the issue of the recent issue on the rider, the recent rider issue. Right? Anyhow, thank you so much for inviting. Cuma isu Palestine, if I can just initiate the discussion lah, permulaan kan. I believe one thing lah. I believe that as a youth, I'm not really a youth lah. Macam sekarang ni umur dah 38 tahun. Hilang pula pun. Suddenly the host is missing. Is the host missing? You can hear me, right? Just check. But I think Saharul is not inside the Zoom somehow. Okay. Sorry. Okay. Okay. Okay, sorry. Mungkin Dr. Amin, mungkin boleh dalam masa I was talking and you suddenly lost from the channel. I pun lost juga tadi. I was kicked out. So sorry. Okay. Okay. I just want to finish my words. Okay. You just continue lah. Tadi Okay. Kenapa kita perlu teruskan buat Okay. ini? No, sebagai seorang Soalan, muda, sebagai orang muda, I feel that penting untuk orang muda, especially I'm talking about the young. I'm not really young. I'm not really that young anymore lah. I'm already 38 years old. Tapi for me, when you are very concerned about humanitarian issue, the issues of other people, it reflects you as a person. It reflects you as an individual, orang yang concern kepada family, community dan sebagainya. So maksudnya if you have youth, orang muda yang very orang kata penting diri ataupun not like if you're only thinking about yourself, then we are in trouble as a nation. So I mean we have to continue discussion because for me raising awareness and then from the awareness kita kena ada tindakan from what we can do even though we are so far away from Palestine, and that reflects, and then obviously probably I'm the youngest here, and then obviously you guys, everybody here wanted to have a better nation in the future. Then you should have a better young generation now. So we should continue talking about this and continue giving awareness to the people. This is just a basic principle of mine when it comes to having awareness with regard to humanitarian issue. So that's just basically it from my point of view. Okay, terima kasih Dr. Fairuz. Cerah masa depan Malaysia ni kalau ramai orang muda seperti Dr. Fairuz boleh ada rasa hati dia ke arah untuk menolong orang yang di sana. Setengah orang muda ni dia banyak sibuk TikTok dengan Insta je kan. Jadi benda tu saya rasa agak kurang bermanfaat. Okey, saya perahkan kepada pakar kita pada malam ni, panel Dr. Aminurrasyid. Mungkin Dr. Aminurrasyid boleh berikan sedikit mungkin sejarah ataupun mungkin punca untuk kita tackle satu problem tu, kita kena tahu punca. Saya tahu benda ni agak susah, memang boleh buatkan, nak cakap berjam-jam pun memang tak habis pun. Mungkin boleh dirumuskan sedikit untuk macam cakap satu anulah. Boleh bagi sedikit punca benda ni semua dan sedikit sejarah pasal konflik di sana. In fact, ada orang kata nak pakai gunakan nama konflik tu pun tak betul. Itu bukan the right word. It's an occupation, it was appetite, it's ethnic cleansing. So over to you, Dr. Aminurrasyid. Okay, terima kasih banyak kepada Syahrul selaku moderator, rakan-rakan ahli panel, Dr. Bala, Dr. Fairuz dan Tuan Jason yang bersama-sama pada malam ni. Seterusnya hadirin dan hadirat, sahabat-sahabat yang dihormati sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera. Dan alhamdulillah kita dapat berkongsi pada malam ni dalam sesi sembang santai kita
walaupun santai, tetapi pada saya ia adalah suatu perkara yang sangat penting untuk kita bincangkan. Dan tadi Dr. Fairuz berkongsi dengan kita kenapa kita bincang hal ini dalam keadaan negara kita pun berhadapan dengan pandemik, dalam keadaan mungkin kita berhadapan juga dengan rakan-rakan kita yang mungkin diuji dengan macam-macam lah, kekangan, kesukaran dan sebagainya waktu pandemik ni. Jadi sebenarnya yang kita alami dalam pandemik itu pun dah menjawab apa yang sepatutnya kita fikirkan dan sepatutnya kita contribute terhadap rakan-rakan kita, saudara-saudara kita, sahabat handai kita yang berada di Palestin sana. Contohnya kan, kita berhadapan dengan pandemik ni, kita mungkin akan membayangkan bahawa kita kena jaga diri kita, semua akan pastikan kita berada dalam keadaan yang terbaik, tapi dalam masa yang sama, kita juga perlu ada rasa tanggungjawab kepada jiran-jiran kita, rakan-rakan kita. Sebab tu dikongsikan kepada kita tentang kita jaga kita kan. Bukannya saya jaga saya je. Maknanya kita as Malaysians pun kita yang kebetulan masih diberikan kesihatan, diberikan ruang rezeki yang lebih, maka sebahagian daripada kita jadi aktivis yang bantu rakan-rakan yang diuji dengan macam-macam. Dan saya di Kedah dan UUM pun masih dalam tempoh PKPD, di mana pada hari ini alhamdulillah rakan-rakan pemuda daripada pemuda kawasan Kubang Pasu, begitu juga dengan pemuda-pemuda negeri Kedah turun bersama-sama bantu dan menghulurkan bantuan. Maknanya di sana concern terhadap pihak lain yang berhadapan dengan masalah ini adalah suatu yang bukan pilihan tetapi suatu kemestian. Apatah lagi bila kita melihat kepada nasib yang dialami oleh rakan-rakan yang berada di Palestin. Mereka bukan setakat berhadapan dengan pandemik. Mereka bukan setakat berhadapan dengan kekangan, kesukaran, tak cukup makan, hilang kerja dan seumpamanya. Tapi mereka berhadapan dengan kezaliman abad ini yang paling dahsyat. Hatta dalam pandemik tadi kan, kita disaksikan bagaimana yang latest ni, the latest issue semalam, bagaimana bila dizahirkan wajah medical apartheid pula oleh pihak Palestin, oleh pihak Israel, rejim Israel, bila mana mereka punya kind of deal adalah untuk swap bekalan vaksin ni, tapi mereka menipu siang-siang. Bagaimana mereka serahkan baki vaksin ataupun lebihan vaksin yang ada pada Israel kepada Palestin dalam keadaan telah menghampiri expiry date, expired bulan Jun. Maka almost impossible bagi Palestine untuk menggunakannya. Dengan dealnya adalah bekalan untuk Palestin akan datang di swap kepada Israel. Bayangkan, dalam keadaan begitu pun masih lagi ke peringkat itu, sampai ke peringkat itu mereka nak menghinakan. Dan of course, bila kita berbicara tentang sejarah, ia adalah suatu perkara jelas dan nyata. Cuma saya suka untuk komen sikit daripada video tadi kan. Video tadi dah bagi satu gambaran kepada sejarah yang berlaku. Cuma lagi cantik kalau video tu start daripada zaman Nabi Adam alaihissalam. Daripada zaman Nabi Adam, sebab Baitul Maqdis, Palestine, ada sejarahnya yang relate dengan Nabi Adam alaihissalam. Begitu juga dengan di Mekah yang juga ada sejarahnya daripada zaman Nabi Adam alaihissalam, yang of course ini memang tak ada pertikaian kepadanya, terutamanya daripada kalangan penganut baik Muslim maupun Yahudi maupun Kristian maupun agama-agama lain juga memperaku tentang kewujudan insan yang pertama ini. Walaupun mungkin ada yang ada pandangan yang tersendiri tentang hal yang berkenaan, tetapi ringkas ceritanya kita boleh menerima pakai bahawa Nabi Adam adalah bapa kepada semua, sehingga disebut sebagai anak Adam kan. Makna kata di situ kalau mengikut catatan sejarahnya adalah bagaimana Nabi Adam alaihissalam adalah orang yang bertanggungjawab,
untuk mengasaskan pembinaan Masjidil Aqsa. Cuma kita jangan imagine bahawa zaman Nabi Adam telah dibina dengan kubah, dengan segala bangunan, tiang-tiang dan seumpamanya. Tetapi masjid pada waktu itu ataupun hatta bila dibahaskan tentang masjid itu, ia memada dengan kawasan yang ditandakan. Dan suatu perkara yang sangat menarik bila dibuat kajian secara saintifik dan architecture dari segi binaan, bagaimana the structure Al-Masjidil Aqsa, Al-Aqsa Mosque adalah sama dengan struktur Kaabah. Di mana Kaabah ni dia punya bentuk, dia bukan segi empat sama, dia adalah segi empat tidak sama. Dan Masjidil Aqsa juga adalah bila saya sebut Masjidil Aqsa tu, dia tidak merujuk kepada yang ada kubah sahaja, tetapi the whole area yang biasanya kalau kita tengok siaran-siaran daripada Masjidil Aqsa tu, mereka akan solat hatta di kawasan dataran, the whole area yang bertembok itulah, itu adalah Masjidil Aqsa. Jadi itu sedikit. Dan bila berbicara tentang bagaimana di sana ada sejarah Nabi Sulaiman, Nabi Daud dan seumpamanya, ia juga adalah nabi-nabi dan rasul-rasul yang juga diimani oleh Muslim. Muslim confirm memang beriman dengan semua nabi dan rasul yang dinyatakan itu tadi. Dan apa yang berlaku di sana, kalau mungkin boleh untuk dicerahkan sedikit sejarahnya, adalah dia tidak berlaku pertembungan ataupun perebutan atas nama agama. Dia tidak begitu. Tetapi ia adalah berlaku di sana, mungkin ada kekuatan tentera yang tertentu ataupun kuasa yang tertentu. Contohnya pernah di bawah pemerintahan Rom, pernah di bawah pemerintahan Parsi, pernah di bawah pemerintahan apa yang disebut sebagai Canaanites tadi, kaum ataupun kabilah Kanaan sebelum daripada kemasukan Bani Israel dan seumpamanya. Dan wajar diperingatkan juga bagaimana kalau dirujuk kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Minta maaf panjang pula cerita ni. Okay. Nabi Ibrahim alaihissalam, then descendant kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, dia bukan line Bani Israel sahaja, tetapi termasuklah juga apa yang disebut sebagai Bani Ismail. Makna kata daripada Nabi Ibrahim, anaknya Nabi Ishaq. Daripada Nabi Ishaq kemudian keturunannya Nabi Yaqub dan seumpamanya adalah daripada keturunan Bani yang disebut sebagai Bani Israel. Sebab Israel itu merujuk kepada Nabi Yaqub alaihissalam. Manakala anak Nabi Ibrahim alaihissalam juga adalah Nabi Ismail. Yang daripada Nabi Ismail ini adalah keturunan Arab, keturunan Arab dan sebagainya lah, keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam. So that sebenarnya kalau nak diungkapkan begitu, ia adalah unsur pemersatu. Bagaimana ini diterjemahkan, unsur pemersatu ni bagaimana, iaitu bagaimana the ruling power sepatutnya berusaha untuk menyatukan dan membawa mereka dalam apa yang disebut sebagai peaceful coexistence. Dan ini yang pernah diwujudkan di bawah pemerintahan Islam. Ringkas ceritanya, bagaimana pada zaman Roman Byzantines, Israel adalah Yahudi. Yahudi dilarang sama sekali untuk masuk ke Baitul Maqdis. Dilarang sama sekali untuk masuk Palestin. Sebab ringkas, banyak kali ringkas, mereka telah mengkhianati Roman Byzantine bila mereka bersekongkol dengan Parsi dalam peperangan yang tertentu, so that Byzantine telah larang Yahudi pada masuk. Tapi bila mana Muslim took over pemerintahan daripada Byzantine kepada pemerintahan Muslim, pada waktu itu Saidina Umar telah invite Yahudi untuk masuk semula. Untuk masuk semula, dan mereka diberikan jaminan keselamatan, keamanan. Sebagaimana
jaminan dan keselamatan juga diberikan kepada the native inhabitants pada waktu itu. Pada waktu itu, the majority native inhabitants of Palestine, Baitul Maqdis adalah Christians. Okay? Maka diberikan jaminan keselamatan kepada Kristian, diberikan jaminan keselamatan kepada Yahudi. Hatta kita boleh jumpa sampai hari ini, kenapa ada Jewish quarter dekat the old city of Jerusalem, dan kenapa ada Kristian, dia tak sebut specifically Christian quarter sebab pada waktu tu Kristian ramai. Jadi ada Armenian quarter. Armenian quarter Kristian untuk Kristian, begitu juga dengan Jacobites dan beberapa quarter yang lain untuk quarter ni lebih kurang macam section lah dalam bandar tu kan, dan begitu juga dengan Muslim. Maknanya di bawah pemerintahan Muslim, dan ini bukan my a sole statement. By the way, historians akan menyatakan begitu.